Sam le pay. Let love. Sampai ya. Ha, tunggu mana? Aku tu tadi. Ya, tunggu. Ha. Tunggu ni, bang. Cabut semua dah. Ha? Buka helmet dah, bang. Siapa ni, bang? Buka helmet. Tak payah lah. Cakap helmet tak dengar lah. Malu orang tengok. Ini plate AW1. AW1. Oi, mahal ni plate ni, bang. Buka helmet, bang. Buka helmet. Masa tu. Okeylah. Ya. Wah, ini Dato' Awi. Alif Nun Wokap Awi. Tengok kuat tak semi radio? Memanggakan nama. Tak. Kita orang berdiri ni sekejap je. Sebab kita orang tengah ada konvoi ni. Macam ada konvoi dengan Awi? Kita akan terus road to concert. Siapa buat concert? Alik Nuwau Kap? Awi. Oh, Abang Awi ada concert. Concert 15 Februari 2020 di Stadium Shalam Melawati Shalam. Melawati Shalam. Abang Sam terlibat ke macam mana tu? Dia tolong hantar je. Kecil. Tapi konvoi. Dia lead konvoi tu. Lead konvoi. Memang tak ada orang lain boleh tolong ke? Memang nak kena Sam ke? Apa yang special sangat Sam ni? Mana kenal? Saya tengok Hasan Ranti, Hasan Rosta je cari Abang Sam. Dia memang macam tu. Dia kaki celah. Kaki celah. Kaki celah. Dia potong dia 5 corner. Corner ke 5? Corner kiri tu, Sam. Tengah nak lepe tu. Dato' Awi tegak. So Amy tengah reki jalan lah ni. Manila Street tutup. Okay. Sepanjang kita jalan tu, Manila Street tutup. Tutup. Jalan Pengangkut Sayur tutup. Tapi konsert dekat Stadium 15 hari bulan. So kita RV dekat Manila. Okay. Start 13 kita jalan. 14 kita akan tidur dekat Thailand tu. Kita cross lah. Tapi kita stop kat Thailand tidur. Dah sampai Stadium Melawati. Concert. Macam mana nak masuk tu? Ke pintu lah. Oh, ke pintu kan? Saya pun pelik kan. Tak ada macam mana dapat tiket tu. Beli kat mana buat apa lah. Tiket boleh layari www.myticket.asia. Asia. Okay. Atau terus pergi ke Facebook Sayap-Sayap Wings. Bertanya di sana. Kalau beli banyak, bundle. Kalau beli banyak, dia orang akan hantar special delivery. Konvoi ni lah. Ini kita konvoi ni. Kita hantar tiket. Hantar tiket terus. Hantar tiket lah. Dengan hantar tiket sampai ke Manila lah. Ada order ni. Order. Kita tak boleh cakap apa. Betul lah. Sayap-Sayap Wings. Sayap-Sayap Wings ni adalah fan club pada Wings. Jadi dia orang ni banyak membantulah untuk penjualan tiket. Betul. Mempromosikan. Tiket berapa ringgit? Tiket VVIP berharga RM1,000. Okey. VIP berharga RM400. Yang lain-lain tak ada P lah. Tak ada V, tak ada I. Tapi kita jual juga. Kita jual juga. Sebab pada saya itu semua tak penting. Yang datang tu semua VIP. Daripada harga RM88 sampai lah kan itu kan semua VIP. Semua VIP. Yang kita RM88 tu. Cepat gini, be. Cepat, be. Habis. Habis, sorry lah. RM88 tu. Boleh bayar RM88. Okay. Bawa kursi sendiri. Brother, sample pay kurau je tu. Hanya di Johara Pagi.